Jatuh tak? Oh, jatuh. Ya Allah. Ya Allah, kena tangkap lagi je. Aina jo. Ui, ramanya. Tidak, jangan makan saya. Ramanya. Saya tak nak mati lagi. Oh. Oi, ramanya. Kita nak buat kena apa ni? Oi. Oi, apa benda ni? Ada wayar ni, pedam. Oh, ada pedam, ada pistol. Ada apa ni? Apa benda ni? Apa benda ni? Okey, kat mana kita nak cari? Bifur, eh bukan bifur, titanium. Eh, titanium ke? Tetem. Apa? Apa benda? Gegasi sudah lagi terpanggil, geng. Let's go, let's go. Akhirnya kita nampak dekat sana. Ada berapa ekor raksasa? Apa dia panggil? Titan. Ha, Titan, geng. Kita akan pancung kepala Titan ni. Ya. Tak kena pun. Ya. Tak kena pun. Oh, mati. Oh, yo. Kita berjaya membunuh satu Titan, geng. Betul ke kita sebut? Attack on Titan. Betul, geng. Kita nak bunuh kali kedua. Allahu Akbar. Ai, jangan makan saya. Jangan makan saya. Sekejap. Sekejap. Terbunuh kat sana, geng. Ai, yang tu Titanium bunyi. Gorilla. Kita nak try bunuh yang tu, geng. Susah juga anak kawan ni, geng. Mana kita nak bunuh dia ni? Mana dia nak bunuh ni, geng? Tebaknya nyawa dia. Tebaknya. Asal tebak sangat nyawa dia ni, geng. Oh, boleh pun. Lindu. Tumbang kan dah? Dah tumbang dah. Apa nyawa dia tebak sangat, geng? Kita boleh ke? Tak boleh. Lagi. Tak boleh, geng. Dia kejar kita, geng. Dia kejar kita lagi. Tak boleh lah. Asal nyawa dia tebak sangat. Nak mati lah kita. Kita try yang ni. Apa benda? Boleh kita tembak dia? Tak boleh pun. Pistol macam mana? Pistol tak boleh, geng. Boleh lah. Yeay! Ya Allah! Di belakang kita rupanya. Rasa dia ni. Yang lain pula. Yang tu dah ada orang bunuh dah. Tegi yang ni. Yang senyum ni. Ya! Mati pun dia. Yang ni pun keluar lah. Mati ke, geng? Ya Allah! Kita kena takap ni. Ya Allah! Kita kena takap macam mana ni? Sebaik kita dapat. Sebaik kawan kita selamatkan kita tadi. Terima kasih, ya Allah. Putihnya raksasa tu Titanium. Titanium pula. Titanium. Attack on Titanium, geng. Yang tu asal putih sangat tu, geng. Wih, ramainya. Kita try bunuh yang ni dulu. Yang ni rasa dia jalan macam tu. Rasa dia jalan macam tu. Rasa dia ni, ha? Dia ingat kita siapa, geng. Dia ingat kita biasa-biasa, geng. Kita Livia. Livia pula. Captain Livia, geng. Betul lah kita sebut nama dia. Tebalnya nyawa dia ni. Asal yang ni tebal sangat yang ni. Ya Allah. Yang ni pula. Mati pun. Yang ni pula. Okay. Yang ni pula. Yang ni putih sangat. Yang ni asal putih sangat. Mati pun, geng. Kita dah level 3, geng. Kita tak takut siapa-siapa, geng. Kita tak takut siapa-siapa. Dia senyum lagi. Putus kaki dia. Kaki dia putus. Mati pun dia, geng. Yang ni rambut semak, geng. Rambut ikat setepi. Titanium pula. Rambut ikat setepi. Kaki dia putus. Kita potong, geng. Kaki dia putus. Yang ni pula. Ada pedinya. Pening kepada kita, geng. Yang ni pula. Yang ni badang dah tak ada lah. Rasa ramai sangat datang kat kita ni. Yang ni hitam. Yang ni rasa hitam sahaja. Yalah, muka uduh. Hitam pula tu. Sekejap, lagi dulu. Sekejap. Penat kita. Lagi dulu, geng. Lagi. Sekejap, penat. Penat, geng. Kenapa pistol dia kita tak boleh pakai, geng? Yang ni untuk minta bantuan. Ini apa benda lah? Kita boleh pakai ni je.
Eh, ya Allah. Ya Allah, kita kena tangkap dia, jangan makan saya. Tidak. Saya tak nak mati. Allah. Oh, kita kena makan dia. Macam mana ni? Macam mana ni? Astaghfirullahaladzim, kita kena makan. Allah, tidak. Allah. Oh, kita berjaya melarikan diri. Lari berjaya melarikan diri apa? Matilah. Mahaja. Teten. Hai, kau hajar Teten tu, geng. Mana dia tadi kat sana, geng? Kita nak berwalah dendam balik. Dia makan kita, geng. Ramai-ramai. Yang tu kenapa jalan macam tu, geng? Wey, happynya hidup dia. Dia jalan macam tu, geng. Yang ni putih sangat ke ni? Macam gak hantu dah. Oh. Mana lagi? Jom ya. Oh. Level nampak, geng. Kita dah level 4, geng. Bukan biasa-biasa, geng. Baru dia tahu, geng. Kita Captain Livia. Captain Livy. Sebab kita dah lupa, geng. Dah lama tak tengok anime dia. Oh, putus tangan dia. Yang hodoh. Captain hodoh. Dah mati. Yang ni asal senyum sangat. Oh. Senyum macam ya kamu ya. Ha? Kamu senyum. Oi, jadi. Monyet. Oh. Oh, yang ni tebal nyawa dia. Oh, tebal nyawa dia monyet ni. Ya ni apa yang dibuat ni? Tengah-tengah ni dia buat apa ni kat tengah-tengah ni? Dia buat apa tengah-tengah ni? Let's go. Titan. Macam mana dia tak kita ni? Ah, tidak. Macam mana dia cakap kita ni? Ya Allah, macam mana dia cakap kita ni? Macam mana dia cakap kita ni? Ya Allah, mati pula ke? Dia cakap kita macam mana tu ke? Ai, geram betul. Macam mana kita nak kuatkan kita punya ni lah? Ini tak apa lah. Siapa? Gas Rifi. Kita dah ada 3,000. Kita boleh beli apa lah? Pedang tak boleh beli ke? Hai Encik, saya nak beli pedang. Oh, yang ni boleh beli baju lah. Kita tak nak baju, kita nak pedang. Ada pedang ke? Oh, ada pedang. Oh, 200. Kita boleh beli lah. Kita dah ada. Ni dia pakai rompok ke tak ni? Kita dah ada 2,000-3,000 koin je. Jadi kita boleh beli ke? Oh, kita boleh beli, geng. Sekejap, kita nak beli baju. Kita sudah beli pedang paling mahal sekali. Sekejap, baju. Mahal ya baju. Yang merah ni nampak macam. Hois, tu dia. Yang merah ni macam okey kak. Seluar pula. Ha, tu dia. Sama je, tak berubah pun. Tu kita nak kena pakai dulu lah. Sama je. Kenapa pedang dia berubah, baju dia orang berubah? Kita tak berubah pun. Sekejap eh, kita nak tengok ke macam mana kita. Kita nak ubah ke? Tak boleh pun. Pedang kita sama je, menipu. Oh ni. Ah ni. Aha. Kita dah pakai baju. Oh ni pedang kita. Level tu low. Kena quick. Siapa pula? Oh, kita level rendah lagi lah, geng. Pedang ni level 17 lah. Kita beli pedang mahal sangat. Sekejap, kita beli pedang murah sekejap. Dia tak cakap level berapa. Kita buat level berapa? Kita buat level 4 lah. Tak boleh lah. Yang ni pun level 5. Oh, kita buat level 5. Yang ni boleh lah. Kita buat level 5. Jadi yang ni boleh lah. Yang ni. Ah, yang ni kita boleh pakai. Ah, tu dia. Yang ni boleh. Yang ni boleh pakai. Yang tu level 17 lagi. Mana kita nak pakai? Apa tak apa? Uyo, banyaknya. Tattoo ni kat sana. Ya. Oh, tu putus kaki dia. Oh, lagi. Oh. Lagi mana?
Yahoo! Oh. Jatuh tak? Oh, jatuh. Hey! Ya Allah! Ya Allah, kena tangkap lagi je. Ai, Najo. Ui, ramanya. Tidak! Jangan makan saya! Ramanya! Saya tak nak mati lagi! Oh!